Contoh begitu. Contoh lagi, cuba Datuk pegang tangan. Cuba Datuk pegang tangan Datin. Datin pegang tangan tangan Sajat. Cuba pegang. Ha, cuba pegang. Ha, cuba kata hantar Nabi balik rumah, dia pegang tangan. Ha, Sajat pegang tangan Datin. Sajat pegang tangan Datin. Ha, boleh boleh pegang. Ayah lupa, bukan dia lupa pula. Ha, sorry. Dia kata apa? Ya Allah. Ha, kata saya sangat sayang keluarga saya. Ya Allah, sayangilah keluarga saya. Ya Allah, sayangilah orang-orang yang menyayangi keluarga saya. Contoh begitu. So, sorry. Jadi, kita kena siasat apa? Kena rasa sayang.